Kok guys? Kenapa guys? Oh, ikan. Ikan besar. Tengok apa dia guys. Okay, dia tarik guys. Tarik. Oh. Okay, tadi dapat ikan lais. Kita buat umpan ya guys. Pak, tengok apa yang makan. Okay, last guys. Ikan seluang kita buat umpan. Pak. Guys, kita bawa balik. Masuk peti sejuk. Big size. Habis. Kok guys? Kenapa guys? Oh, ikan mulidak guys. Okay, guys, turun bawah. Turun bawah guys. Ikan sudah naik. Ikan sudah naik guys. Yummy guys. Ikan. Ikan besar. Tolong guys. Tengok apa dia guys. Okay, dia tarik guys. Tarik. Oh. Oh guys. Akhirnya. Kita mendapat sagu hati. Ikan jatuh guys. Hasil pencarian di medan perang. Pak. Yang nampak ikan apa guys? Sekejap kita naik. Mantap. Terbaik. Ikan apa guys?
Dah makan ni dia. Dah makan. Satu lagi dah makan. Sangkut sini. Buat pancit. Okey, kejap baik. Kulung dulu. Lepas itu. Alah, pisau jatuh. Pisau saya jatuh, guys. Sekejap. Pisau jatuh, tak apa. Jadi kita ambil ikan dulu. Oh, ini dia pisau. Pisau jatuh. Akhirnya kita beroleh kejayaan pakai umpan ikan seluang. Kita dapat ikan. Kejap. Kita cangkuk dulu dia. Guys, ya, dalam 5 kilo ni. Mantap. Big size. Dia pakai umpan seluang tadi. Dapat seluang tadi, umpan. Dan kita dapat dalam ni, guys. Nampak. Pada muka dia, dapat. Okay guys, kita pindah spot. Spot kedua. Sini air surut. Jadi kita pindah spot kedua. Di sana. Tengok ikan. Okay guys, kita masuk spot kedua. Spot kedua bersama dengan angler. Orang kampung. Sebelah kampung. Sebelah kampung bang eh? Duduk sebelah eh? Dia nak tengok lah. Angler-angler heavy duty punya. Masuk dalam tu.
Ini air pasang boleh mancing sini tapi sekarang surut dah. Okay guys, kita masuk dalam. Saya sini. Pakai pelampung boleh lah. Oh. But extreme guys. Oh. Wow. Tak mau pancing kaloi. Ini pokok dulu guys. Air surut. Air surut. Oh. Pasang sini. Jadi kita setting lah. Kita setting dulu. Kalau ada rezeki sempat rakam, nanti saya kongsi. Setting dulu, setting dulu. Apa juga? Lepas kaloi. Apa juga? Lepas kaloi. Aduh guys, lepas kita punya kaloi. Tadi silap lah. Dia dah sangkut, dia punya mulut dah sangkut. Tapi dalam mulut dia ada akar-akar kayu tu kan. Saya pun main tarik ya. Tarik habis, rabut. Kita cuba sekali lagi, cuba lagi. Okay guys, ni tadi dapat kaloi tapi lepas. Sekarang ada member datang ni mancing udang. Ada dua perahu. Oh tu ikan belida tu. Dia suruh stay lagi tu. Agak. Lumut. Pindah spot bang eh. Okay guys, sekian saja persembahan mancing kali ini. Dapatlah satu ikan belida. Anggaran saya dalam 4 kilo ke 5 kilo tu. Satu lagi kaloi tadi. Ada kaloi tadi. Dah nampak lah, tapi dia sangkut dekat lumut. Bukan lumut, dia akar-akar yang halus-halus tu. Ingat boleh tarik. Tarik, pop, jatuh. Tadi dah nampak ikan tu. Dah terbayang dah ikan kaloi masak steam kan. Hari betul baik saya turun dekat air tadi ambil ikan tu. Macam apa, ambil ikan belida tadi kan. Aduh, itulah. Sebab apa dia saiz kecil. Kalau saya besar, saya turun tadi. Jadi jumpa lagi. Bye-bye.